Jumbergi, Jumbergi ke sekolah. Tak nak papa, tak nak papa, tak nak sekolah. Mesti seronok, mesti seronok di sekolah. Okey papa, okey papa, baiklah. Sekolah buat apa? Belajar dan bermain. Sekolah ada siapa? Ada kawan hora-hora. Datang ke Sekolah Kebangsaan Guanangka. Murid-murid, pastikan anda mematuhi SOP di sekolah. Pertama, anda dikendaki memakai pelitup muka. Pastikan anda periksa suhu sebelum masuk ke kawasan sekolah. Sila jaga perjarakan sosial 1 meter. Elakkan bersentuhan atau bersalaman. Dan pastikan anda kerap mencuci tangan. Terima kasih.